nak book ke rumah Abang Jamin ni memang mudah je. Maknanya kita contact seorang dah boleh settle semua benda. Dah boleh settle semua benda, betul. Dari segi package memang okey sangat-sangat sebab semua dah termasuk dalam package. Sana pun semua kat sini. Goodies apa semua memang lengkap, memang kita orang happy sangat-sangat lah. Compare dengan yang lain, so yang ini yang terbaik saya pernah tengok lah. Dari segi decoration rumah Abang Jamin semua cantik sangat. Kawan-kawan pun diorang puji lah kan. Saya first time datang sini pun saya tergoda tengok pelaminnya, memang cantik lah. Memang kahwin macam artis-artis lah. Walaupun kita orang biasa-biasa tapi dapatlah merasa kahwin grand tu kan. Memang selamat. Semua ikut SOP, semua dah diaturkan dengan baik. Kru-kru pun semua jaga semua para tetamu, keluar apa semua. Dari situ SOP semua dipatuhilah. Memang kita orang akan suggest. Ambil lah kat sini. Memang package murah, semua lengkap. Memang kita orang akan suggest. Korang-korang yang single tu boleh projek Abang Jamin. Bawa package Abang Jamin memang semua mudah. Memang kita tak perlu nak cari bersana dekat mana. Tak payah pening-pening. Itu bayar kita kahwin. Terbaiklah. Ingat kenduri, ingat rumah Abang Jamin.